Ketika dunia mahukan gencatan senjata di Gaza, Israel sebaliknya rancak membincangkan fasa ketiga perang, kononnya bagi mewujudkan zon penampan dan pengunduran tentera Israel dari Gaza. Perbincangan fasa ketiga perang atau fasa C itu diadakan antara Menteri Pertahanan Israel, Yoav Gallant dan Penasihat Presiden Amerika Syarikat, Amos Hochstein. Menurut Gallant, peralihan ke fasa C perang di Gaza itu kononnya akan memberi kesan kepada perkembangan dalam semua aspek, termasuklah pertempuran intensiti rendah di Gaza, pengunduran tentera, penubuhan zon penampan, berhampiran sempadan Gaza dan mencari alternatif kepada pemerintahan Hamas di kawasan berkenaan. Sementara itu, dalam kunjungan ke Washington, Gallant turut berbincang mengenai komitmennya untuk membawa pulang tebusan warga Israel dari Gaza. Minggu lalu, Hochstein dilaporkan melawat Israel dan Lubnan sebagai sebahagian daripada usaha Amerika Syarikat untuk membendung peningkatan serangan rentas sempadan antara Tel Aviv dan Hezbollah.